Baik, Kompleks Rawatan Harian atau ACC di Hospital Tengku Ampuan Rahimah HTAR Klang yang sebelum ini dijadikan wad sementara bagi menempatkan pesakit COVID-19 akan dibuka semula hari ini. Pengurusan HTAR maklumkan hospital berkenaan sudah disanitasi pada Jumaat dan proses sanitasi serta dikontaminasi ACC dijalankan pasukan bomba dan penyelamat Sri Andalas dan Pelabuhan Klang bersama-sama dengan pasukan khas bahan kimia berbahaya atau hazmat Shah Alam. HTAR memaklumkan bagi pengoperasian semula klinik-klinik di ACC pula, ia dijangka akan bermula pada September ini. Jumlah kemasukan harian pesakit COVID-19 di HTAR berkurangan lebih 50% sejak awal bulan ini.